berjuang bersatukan untuk Malaysia gemilang. Walau apapun rintangan, teruskan perjuangan. Jangan gentar, berani kerana benar. Maruah dijunjung, nilai murni disanjung. Amalkan kebajikan, cegah kemungkaran. Pastikan parti berintegriti, bersedia untuk berkorban. Bersatu jadi harapan, marilah bersama. Bekas Ketua Puteri UMNO, Mas Emiriati Samsudin akhirnya menyertai parti lawannya Bersatu. Dalam kenyataan di Facebooknya, anggota Parlimen Masjid Tanah itu berkata keputusan itu dibuat demi kepentingan pengundi kawasannya. Beliau juga berharap dapat turut sama membantu usaha Bersatu selaku parti komponen kerajaan dalam melaksanakan agenda pemerkasaan wanita muda, di samping bersikap lebih terbuka dalam memperjuangkan nasib belia supaya mereka dapat merasai satu kehidupan yang lebih baik dan juga untuk mewujudkan masa hadapan yang lebih cerah bagi Malaysia. Katanya lagi, sudah tiba masanya semua pihak tanpa mengira fahaman politik dapat mencari satu titik persamaan demi kepentingan rakyat. Marilah kita bangun berjuang bersatu untuk Malaysia gemilang. Walau apapun rintangan, teruskan perjuangan. Jangan gentar, berani kerana benar. Maruah dijunjung, nilai murni disanjung. Amalkan kebajikan, cegah kemungkaran. Pastikan parti berintegriti, bersedia untuk berkorban. Bersatu jadi harapan. Marilah bersama mencipta sejarah. Berjuang dengan semangat yang membara. Bercerai kita roboh, bersatu kita teguh. Bersatu untuk Malaysia. Marilah bersama mencipta sejarah. Berjuang dengan semangat yang membara. Bercerai kita roboh, bersatu kita teguh. Bersatu untuk Malaysia. Bercerai kita roboh, bersatu kita teguh. Bersatu untuk Malaysia. Ahli Parlimen Bagan Seraya Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali menyertai Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu selepas 5 bulan keluar dari UMNO dan menjadi wakil rakyat bebas. Beliau menyerahkan borang keahlian kepada Pengerusi Bersatu yang juga Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad selepas mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi Parti berkenaan. Penyerahan borang keahlian turut disaksikan Presiden Parti Tan Sri Muhyiddin Yassin dan pimpinan tertinggi yang lain. Datuk Dr. Nur Azmi turut menerima kad keanggotaan parti daripada Tun Dr. Mahathir. Ahli Parlimen Bagan Seraya itu sebelum ini mengumumkan keluar UMNO pada 24 Jun 2018. Selain Datuk Dr. Nur Azmi Bersatu turut menerima masuk 4 ahli Dewan Negara iaitu Datuk Sri Khairuddin ES Abdul Samad, Datuk Suhaimi Abdullah, Isa Abdul Hamid dan Aknan itu. Setelah meneliti perkembangan politik semasa, saya telah mengambil keputusan untuk menyertai parti. Saya ingin mengakankan ucapan terima kasih kepada Yang Mahumat Tun Dr. Mahathir selaku pengerusi, Yang Mahumat Tan Sri Muhyiddin Yassin selaku presiden dan satu pimpinan satu kerana menerima kemasukan saya dalam parti. Saya berharap dapat terus membantu sebersatu selaku salah sebuah parti komponen kerajaan Perdana Harapan dalam melaksanakan agenda memperkasakan Bumiputera di samping menjayakan pelan pembangunan ekonomi untuk inklusif
untuk manfaat segenap rakyat Malaysia dan formasi institusi untuk menunjukkan masa depan yang lebih cerah untuk kita semua. Terima kasih. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.